bersama Ustaz Haji Sahazan Muhammad dalam rancangan Tafsirul Quran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Amma ba'ad. Saudara penerbit Ustama Hadi Syahuddin, sedang pendengar yang mulia kepada sekalian, kita menyambung kepada tafsir Mursi ayat 113 hingga 114 daripada surah At-Tawbah. Iaitulah firman Allah Subhanahu Wa Ta'ala, A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Ma kana linnabiyyi walladhina amanu an yastaghfiru lilmusyrikina walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. وما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا عن موعدة وعدها إياه فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه إن إبراهيم لأواه حليم. صدق الله العظيم. Maksudnya, tidaklah sepatutnya bagi Nabi dan orang-orang yang beriman memintakan ampun kepada Allah bagi orang-orang musyrik, walaupun orang-orang musyrik itu merupakan kaum kerabatnya. Sesudah jelas bagi mereka bahawasanya orang-orang musyrik itu adalah penghuni neraka Jahannam. Dan permintaan ampun dari Ibrahim kepada Allah untuk bapanya tidak lain hanyalah kerana satu janji yang telah diikrarkannya kepada bapanya itu. Maka tatkala jelas bagi Ibrahim bahawa bapanya adalah musuh Allah, maka Ibrahim berlepas diri daripadanya. Semuanya Ibrahim adalah seorang yang sangat lembut hatinya lagi penyantun. Saudara pendengar yang dirahmati dan dikasihi Allah sekalian, ini merupakan satu ayat yang berfokus kepada perkara yang namanya istighfar. Dalam kuliah aku yang terdahulu, kita telah bincangkan bagaimana Nabi Muhammad SAW ditegah dari memohon keampunan untuk golongan musyrikun, golongan munafiqun yang nyata kekafiran mereka kepada Allah SWT. Dalam sebuah riwayat daripada Imam Ahmad, dari Ibn Musayyab, dari ayahnya, ketika Abu Talib pada hari matinya itu, masuklah Rasulullah SAW kepada beliau ini. Di sisi Abu Talib ni ada Abu Jahal dan ada Abdullah bin Abi Umayyah. Lalu Nabi telah bersabda kepada Abu Talib, Hai Am, Qul la ilaha illallah kalimatan wahajju biha laka inda Allahi azza wa jal. Faqala Abu Jahlin wa Abdullah bin Abi Umayyah, Ya Abu Talib, atarghabu an millati Abi Muttalib? Faqala ana ala millati Abi Muttalib. Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, la astaghfiranna laka ma lam unha an. La astaghfiranna laka ma lam unha anka. Wahai pakcik, ucapkanlah la ilaha illallah, satu kalimah yang dengannya akan menyebabkan aku mampu membela mu di depan Allah Subhanahu wa taala. Maka Abu Jahal dan Abu Abdullah bin Abi Umayyah yang berada di situ bersama-sama telah pun mencegah Abu Talib daripada mengucapkan kalimah tauhid. Mereka berkata, apakah kamu ni benci kepada agama Abu Talib, wahai Abu Talib? Adakah kau ni cuba memilih agama lain daripada agama datuk kita, agama datuk ni moyang kita, agama bapa kita iaitu Abu Talib? Akhirnya Abu Talib berkata, aku tetap berada dalam agamanya Abu Talib. Jadi Nabi SAW telah pun bersabda, aku akan terus minta keampunan untukmu selama aku tidak dilarang melakukannya. Lalu Allah SWT menurunkan ayat yang sedang kita bincangkan ini. Ma kana linnabiyyi walladhina amanu an yastaghfiru lilmusyrikina walau kanu min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Tidak sepatutnya bagi Nabi dan orang-orang beriman meminta keampunan kepada Allah bagi golongan musyrikun, walaupun musyrikun itu adalah kaum kerabatnya.
sudah jelas bagi mereka bahawasanya musyrikun itu adalah penghuni neraka. Lalu bila turun ayat ini, saya ini boleh kat Allah sekalian, ayat yang berikutnya yang Allah turunkan juga, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Sungguhnya engkau tidak akan beri hidayah kepada siapa yang engkau kasihi wahai Muhammad, tetapi Allah lah yang beri petunjuk kepada siapa yang dikehendakinya. Ini merupakan ayat 56 dari surah Al-Qasas. Perkara ini diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan juga Muslim. Dalam riwayat oleh Ibn Jarir Tabari pula dari Sulaiman bin Buraidah dari ayahandanya, bahawa bila Nabi sampai ke Mekah, Nabi telah pun melalui satu kawasan kuburan. Lalu Nabi pun duduk di situ seraya berdoa. Bila Nabi bangkit daripada berdoa itu, tiba-tiba keadaan Nabi seolah-olah sedang menangis bercucuran air mata sedih. Kami bertanya kepada Nabi, wahai Nabi, kami melihat Nabi menangis, kenapa wahai Nabi yang salam? Nabi telah pun menjawab, Inni sta'zantu Rabbi fi ziyarati qabri ummi fa'adhinali wa sta'zantuhu fi istighfari laha falam ya'adhali. Aku telah melalui, telah minta izin kepada Allah SWT untuk menziarahi kubur ibuku, kata Nabi SAW. Lalu Allah mengizinkanku, dan aku minta izin kepadanya untuk mohon keampunan baginya, namun Allah tidak mengizinkan untukku memohon keampunan kepada orang yang mati kafir. Jadi Nabi SAW pun kelihatan menangis dengan bersungguh-sungguh sedihnya Nabi SAW sebab Nabi SAW atas larangan Allah SWT itu. Jadi Al-Awfi menuturkan satu riwayat daripada Ibn Abbas radhiyallahu anhu tentang firmannya yang kita sedang bincang, yang tidaklah sepatutnya bagi Nabi dan orang-orang beriman minta ampun kepada Allah bagi orang musyrik, bahawa Nabi ni ingin minta ampunan bagi ibu Nabi SAW. Lalu Allah SWT melarang Nabi dari buat begitu. Nabi telah bertanya, Inna Ibrahim khalil Allah kadistaru farali abi. Semuanya Nabi Ibrahim yang merupakan khalilullah, sahabat Allah, kasih Allah, pernah minta keampunan untuk ayahnya. Maka turunlah ayat, wa ma kana istighfaru Ibrahim li abihi illa an mau'idatin wa'adaha iya. Dan permintaan ampun dari Ibrahim kepada Allah untuk bapanya tidak lain tidak bukan kerana janji yang telah diikrarkan kepada bapanya. Jadi Ali bin Abi Talha meriwayatkan daripada Ibn Abbas radhiyallahu anhu ayat ini, dia berkata, dahulu kaum muslimin meminta ampun bagi kaum musyrikin di kalangan keluarga yang mati contohnya. Tapi bila turun ayat yang sedang kita bincangkan, maka mereka telah pun berhenti mendoakan untuk kerabat mereka yang telah mati. Tapi mereka tidak dilarang untuk memohon keampunan bagi orang-orang yang masih hidup sampailah mereka mati. Lalu Allah SWT kemudian menurunkan firman-Nya dalam ayat yang sedang kita bincangkan ini, wa ma kana istighfaru Ibrahim li abihi illa an mau'idatin wa'adaha iyyah. Falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a min. Bila jelas kepada Ibrahim bahawa bapanya adalah musuh Allah, maka Ibrahim pun berlepas diri padanya. Di sini Ibn Abbas radhiyallahu anhu berkata, Ibrahim terus-menerus minta keampunan bagi ayahnya sampai ayahnya mati. Tapi bila telah nyata baginya ayahnya mati kafir dan dalam keadaan memusuhi agama yang dibawa olehnya, maka dia berhenti dari berdoa untuknya lagi. Dalam riwayat yang lain pula menceritakan bahawa bila dia mati, nyatalah bagi Ibrahim bahawa dia merupakan musuh Allah yang sangat dahsyat musuhannya. Ini juga merupakan pandangan daripada Mujahid, Bahab, Ketada dan selain daripada mereka semuanya, rahimahumullahu jami'an, rahimahumullahu jami'an. Jadi Ubay bin Ubayr dan Sa'id bin Jubair belum mengatakan bahawa Nabi Ibrahim berlepas diri dari permohonan untuk ayahnya pada hari kiamat sampailah Nabi Ibrahim bertemu dengan ayahnya di akhirat kelak, pada wajah ayahnya ada debu. Lalu dia berkata, wahai Ibrahim, dahulu di dunia aku tidak mengikuti suruhanmu wahai anakku, sekarang aku nak menuruti perintahmu, menuruti dakwahmu. Dan Nabi Ibrahim merasa sedih. Nabi bertanya kepada Allah SWT, ya Allah, bukankah engkau telah berjanji kepada aku bahawa engkau tidak akan menghina aku pada hari kebangkitan ini? Tidak ada lebih yang menghina aku, ya Allah, daripada ayahku yang jauh daripada rahmatmu. Lalu Allah SWT telah pun berfirman kepadanya, lihatlah ke belakangmu wahai Ibrahim. Ibrahim pun melihat ke belakang, ternyata ayahnya telah pun menjadi seekor dhabur.
Babuk ni maknanya tuan-tuan yang berikut Allah sekalian, seekor anjing hutan yang banyak bulunya. Jadi Allah Ta'ala tukarkan ayah dia menjadi seekor babur yang berlumuran darah. Kemudian babuk ini pun diseret dan dilemparkan ke neraka untuk meringankan rasa sedih yang menimpa Nabi Allah Ibrahim. Maknanya kedudukan orang yang tidak beriman di sisi Allah ni, walaupun bapa seorang Nabi, Allah nak mengurangkan tekanan, perasaan stres pada seorang Nabi sedih melihat ayahnya dibakar. Maka Allah tukar menjadi seekor anjing yang berbulu banyak, berlumuran darah, dicampakkan ke neraka. Di hujung ayat ni kalau kita lihat, inna Ibrahim ala awahun halim, semuanya Ibrahim adalah seorang yang sangat lemah lembut lagi penyantun. Ada sebuah riwayat daripada Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhumah radhiyallahu anhu, dia berkata al-awah ni maksudnya banyak berdoa. Kita telah bincangkan dahulu dalam surah Al-A'raf, mengisahkan bagaimana Nabi Ibrahim ni seorang yang amat banyak doanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Seorang businessman yang amat hebat, hartanya banyak. Setiap kali dimasuk ke kebun kawasan pertaniannya, dia akan sembahyang sunat duha dahulu, sembahyang sunat, melihat pekerja-pekerjanya, siapa yang susah dia ringankan, dan tidak pernah mengabaikan keperluan orang-orang yang susah. Bahkan Nabi Ibrahim ni pernah kita kisahkan tidak akan makan melainkan bersama dengannya ada tetamu. Ini pujian Allah Subhanahu Wa Taala kepada Nabi Ibrahim. Dan perkataan Allah yang digunakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala di sini adalah merujuk kepada maksud banyak berdoa. Sering nyerah hati dan dikasih Allah sekalian. Ada juga yang mengatakan bahawa Allah ni maknanya sangat penyayang. Pendapat lain mengatakan bahawa Allah ni maknanya yakin kepada janji Allah Subhanahu Wa Taala. Nanti dalam surah Al-Baqarah kita akan lihat bagaimana Nabi Ibrahim minta kepada Allah Subhanahu Wa Taala, Rabbi arini kaifa tu'ayil mauta. Ya Allah, tunjukkan kepadaku bagaimana engkau menghidupkan orang mati. Pendapat yang lain pula seperti disenaraikan Imam Syuuti dan Abdul Mansur, perkataan Allah ni merujuk pada orang yang banyak bertasbih kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan banyak lagi riwayat yang menceritakan tentang keistimewaan Nabi yang mulia ni, Nabi Allah Ibrahim alaihi salam, datuk ataupun moyang kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi ayat ni yang sudah kita bincangkan ayat 113 menggambarkan sikap mereka yang mengikat diri dengan bai'ah yang telah kita bincangkan dalam kuliah yang terdahulu menerusi ayat 112. Ya Allah puji orang yang beriman ni. Masih kita ingat, Allah menjelaskan ada 8 kriteria. Ta'ibun al-abidun al-hamidun al-sayihun al-aki'un al-sajidun al-amirun al-ma'ruf wa'nahuna al-munkar al-hafidhun al-hududillah wa'bashiril mu'minin. Kemudian masuk lagi perincian bahawa orang-orang yang beriman ni yang kedudukan yang tinggi di sisi Allah SWT, mereka tidak akan melakukan perbuatan memohon keampunan bagi orang-orang kafir. Jadi ayat ini dan ayat berikut, ayat 114, memutuskan hubungan kaum ini yang melakukan jual beli dengan Allah SWT itu dengan siapa saja yang tidak ikut bersama dengan mereka, walaupun keluarga mereka sendiri. Jadi terputus hubungan darah kerana tiada kesatuan iman. Inilah yang diulas oleh Syekh Qutb dalam tafsir Fihul Al-Quran. Dapat juga kita katakan di sini bahawa janji Allah yang demikian pasti, yang pasti yang disebut ini diuraikan oleh ayat yang lalu, tentu saja menggiurkan kaum musyrikin. Jadi untuk menghapuskan harapan yang boleh jadi terletak dalam benak fikiran mereka ataupun benak kaum muslimin, bahawa jika Rasulullah SAW mendoakan keluarga mereka yang telah meninggal ataupun telah terbukti orang ini sebagai orang kafir, maka boleh jadi Allah boleh dapat memberikan pengampunan. Boleh jadi ada di antara yang mereka yang mohon kepada Rasul, kiranya mendoakan keluarga mereka yang musyrik yang telah meninggal, maka diberi keampunan. Berkali begitu. Tapi ayat ini mencegah. Ayat mengatakan tidak ada, tidak patut sama sekali, tidak boleh sama sekali. Bahkan tuan-tuan, bahkan kemampuan Nabi SAW pun yang memang mendapat bimbingan terus daripada Allah SWT yang telah mencapai kemuncak keimanan sekalipun, ditekankan oleh Allah SWT di sini tidak boleh. Bukan saja tidak boleh kepada orang beriman, tidak boleh kepada ketua orang beriman di sini, iaitu Nabi Muhammad SAW. Walaupun orang yang nak minta keampunan ini merupakan keluarganya sendiri. Kita telah lihat bagaimana ibu kepada Nabi SAW sendiri pun tidak dibenarkan kepada Nabi untuk mohon keampunan kepadanya. Jadi kali ini sama dengan kisah Abdullah bin Ubay bin Salul
yang pernah kita bincangkan sebelum ni, Musa 84 hingga 85, bila beliau mohon kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam supaya memakaikan ayahandanya dengan jubah Nabi sallallahu alaihi wasallam agar dengan cara itu dapat syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tidak boleh sama sekali. Sila dengar yang rahmati dan dikasih Allah sekalian. Al-Imam Ar-Razi pentafsir yang terkemuka itu mengisi kitab tafsirnya Mafatih Al-Ghaib menghubungkan ayat ini dengan ayat yang awal daripada surah ni, iaitu kewajipan berlepas diri daripada orang-orang kafir dalam semua aspek. Kalau pada awal surah berkaitan dengan kewajipan berlepas diri pada mereka yang masih hidup, ini ayat yang sedang kita bincangkan berkaitan dengan orang yang sudah mati. Walaupun si kafir ini merupakan sanak saudara, betul di dunia kita kena meraihkan wasahiruma fid dunya ma'rufa. Dahulu surah Luqman kita telah bincangkan, bersahabatlah dengan ayah ibu yang kafir ini dalam keadaan baik di dunia. Sahib mana raikan, penuhi hajat mereka di dunia selagi tidak bercanggah dengan kehendak Allah SWT. Tapi bila mati, tidak ada lagi doa untukmu. Saya dimulikan Allah sekalian. Nanti kita akan lihat pandangan Imam Tahir Ibn Ashur berkenaan ayat Makana. Makana dari sudut-sudut kebahasa Arabnya. Dan Allah beri keampunan, kefahaman, kesihatan kepada kita untuk memahami ayat-ayat berikutnya. Allahumma'alam wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa barakallahu fikum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.